power industri, revolusi industri 4.0 adalah sesuatu gelombang yang tidak boleh elakkan. Malah kita lihat bahawa dalam kepimpinan yang lalu, perkara ini telah turut diterlibatkan, di mana orang muda di dalam transformasi 2050, beberapa aspek yang melibatkan revolusi industri ini telah bukan hanya dipikirkan di dalam aspek-aspek tertentu, malah aspek yang melibatkan pendidikan, bakat dan juga minda serta ciptaan-ciptaan baru telah diajak oleh kerajaan untuk anak-anak muda terlibat. Dan pada hemat saya, kerajaan yang ada sekarang ini harus juga memberikan kesinambungan kepada program ini. Dan kita lihat bahawa dunia tidak boleh untuk dielakkan daripada melakukan perkara ini. Pada hemat saya, kita juga harus mewujudkan ahli-ahli profesional yang terdiri daripada hufaz, mereka yang hafal Quran. 125,000 insyaAllah pada tahun 2050 akan diwujudkan. Begitu juga di dalam ciptaan-ciptaan baru, di mana kita lihat bahawa rekaan di kalangan anak-anak muda harus diiktiraf dan dipasarkan di peringkat antarabangsa.